Hello guys, assalamualaikum. Saya First Cup. So hari ini guys kita main game Silly Simonsis. Okay, so jadi guys game ni apa? Dia macam game cabaran, nah cabaran lah kan. Tapi dia Silly Simonsis macam kalau kau tengok kan YouTube dulu kan buat trend Simonsis macam contoh Simonsis buat sui, kau buat sui. Tu. So Kaf dah pro main game ni. Tak ada pro sangat tapi dah ada dua dah guys. Tengok Kaf 55 dah. Oh yang ni akad dia gitu tu. Akad ni Yumi dah 105. So game ni apa tak tahu nak cakap apa kan. Tentulah. Tak tahu nak cakap apa guys. So aduh. So, kali ni guys, Kaf tak main dengan siapa. Kaf lonely. Nak ajak tapi diorang tak jawab. Sebab tahu kan, diorang busy kot. Diorang busy kot. Nah. Okay, so jom guys. Wake ahead. So jom kita main guys. Wake ahead. Okay, jom. Skibidi dop dop dop. Yes. Skibidi dop dop. Skibidi toilet ni. Ha, dua dapat. Ha, dua lagi. Mana lagi? Skibidi toilet. Lagi. Okay, mana lagi? Skibidi toilet. Okay, ni. Aduh, tak dapat guys. 8 je Kaf dapat. Tak apa. Sekarang ni. Look at my eye. Okay. Mana ni? Ni. Mana? Oh ni. Pandang. Kalau pandang mata dia dapat point. Mana lagi guys? Look at my eye. Ui. Ke apa? Ingat. Ya Allah. Ha? Huh? Do high five. Okay, ah, tu. Dua high five. Okay, satu. Dua. Okay, lagi. Mantap. Dua lagi. Lagi. Nak. High five. Wee, kaputuba. Let's go. Mantap, guys. Alamak. Get through the maze. Sekejap. Okey, Kaf dah rasa ni dah jumpa jalan keluar ni. Okey. Ah, betul lah. Ui, aku hentam ni. Sir. Jumpa jalan keluar, guys. Kaf nombor ketiga jumpa. Tapi tak apa, orange menang. Kaf nombor ketiga tadi sebab Kaf tadi nampak jalan keluar. Apa. Final round. Ush. Go home. Ya aku apa? Princess. Ni. Ni rumah saya. Yeah. Oh, five factor. Ni rumah saya. Ha, yes sir. Oh, ni penjara duduk penjara lah kan. Dahlah kau nak aku buat apa penjara? Okey. Masuk oh penjara lagi. Wei, kau foto bagi. Mantap. Wei. Sumo. Tengok guys, kita usaha make the dream work. Team work make the dream work. Okay guys. Kau main 3 round je lah kan. Tak nak lama-lama kan. Okay, first round dah. Kaf dah berjaya guys. Kaf menang kan round pertama. Tengok guys, ni Kraft spin. Okay guys, make sure korang subscribe dan like. Share video ni. Kat member-member korang lah guys. So thank you sangat untuk 109 subscriber. Macam wah tak percaya kan dapat 109 subscriber. Wah macam wow. So kita tunggu permission untuk dorang lah mana aku tu. Coming up, dance like Simon. Remember the norm. Red light, green light. Red light, green light. The copy move. Oh, macam ni. Dia macam ni. Haa. Haa. Betul.
4. Okey, buat macam tu. Macam ni, lepas tu macam ni. Betul tak? Salah ni. Ni. Ah, betul. Uish, betul ni kau pentam tu. Okey, macam tu. Macam tu. Macam tu. Okey. Macam tu. Lepas tu, macam tu. Eh. Alamak, lambat lah pula. Lambat-lambat. Sorry, sorry. Yes, kau YouTuber. Okay. Observe. Stand on banana. Ni yang banana. Mana saya tahu. Ah, betul. Yes, alhamdulillah. Okay. Observe. Okay, tengok-tengok-tengok-tengok sekejap. Okay. Pizza. Oh, pizza kat sini tadi. Tadi saya nampak pizza dia kat sini tadi. Eh, salah. Saya nampak pizza kat situ. Ya Allah, lupa lah. Ush, kena check ni donut kat sana. Dua kat situ. Okay. Oh, sushi. Sushi tadi kat sini. Ah. Okay, ni last kot. Nah, betul lah tu. Last. Ah. Wee, kau futubur lagi. Utan. Ush. Jangan gerak aldu, lupa lah. Ukuma aku cik, okey. Ukuma. Ukuma aku. Ai. Gua tak gerak. Oh, okey. Dia no, macam ni tau. Bila dia pandang, kita kena gerak. Bukannya. Okay, avoid the spotlight. Salah. Aduh. Wee, dapat tu. Jangan kena lampu. Kau kena lampu, aduh. Okay, tepuk tangan. Mantap. Mantap bang. Wee, kau futuber 5 guys. Ya Allah, Five marble. Apa sah? Macam ni. Oh, tu satu. Dua guys. Dua lagi. Eh, mantap macam saya cari ni. Kau mencari ni pro-pro tau. Kau cari. Bukan kaleng-kaleng ni. Okay, apa lagi? Mana? Oh, ni. Oh, kau futuber. Guys, menang lah guys. Menang lagi guys. Jangan. Eh, kenapa kau menang je? Susah guys, apakah Fashid menang je ni? Okay guys, rasanya tu je lah kau video kali ni. Tak, kita main last round, okay? Last round. Kita main lagi satu round, lepas tu kita habiskan video. Sebab apa? Craft. Malah nak buat lama-lama video nanti dapat views. Tu pula kau fikir kan eh. Random pet. Kau tak nak pet. Kau tak ada haiwan. Uish, ini apa ni? Ini apa guys? Oh, ada tu lah. Ada barang. Purchase. Dia kata 0 Robux. So kita boleh beli kan. Ay, kata 0 Robux. Dasar skamer. Eh, dah start. Tak cakap. Cakap awal-awal. Stomp on me. Eh, tadi kau dapat 2 guys. Kau tadi AFK tadi. Alamak, kamera buat hal. Alamak, lagging lah guys. Tengok guys, kau lagging. Alamak, aduh hai. Kamera buat hal lah guys. Nah, betul. Okay. Ha. Boy. Okay. Satu. Aduh, sakit lah. Okay, satu. Okay, satu. Don't put my head. So, menang. Kau futuber 3. Dia kau lebih 1 je, guys. Ya Allah. Oi. Kau avoid the bullet. Ha? Pistol. Weh. Eh. Pistol. Donut. Kalau kita sentuh donut,
kita dapat tu lah, dapat poin. Strawberry, donat. Wih, cepat-cepat. Pisang. Pisang. Alah, Hinata pula. Naruto ni. Kau rasa kau tak menang lah sebagai KFFK tadi. Make a longest rainbow. Tak nak. Okay. Okay, dapat. Lepas tu dapat. Dapat. Okay, warna hijau. Kau tuber menang. Yes, kau menang. Kau berapa kali menang, guys? Dah sini ada orang, kau menang. Wih, ni kena main bowling kan ni? Bowl. Wah. Tu, lepas tu bowl lagi. Mana lagi? Bowl. Mana lagi? Tu. Apa tu? Oh, aduh, sikit masuk itu. Alah. Tepuk tangan je lah. Bagus. Kita. Alah, kau nombor 3. Tak apalah, guys. Tak ada luck. Okay lah, guys. Itu je lah untuk video kali ni. Make sure kau like dan subscribe. So, thanks untuk watching. Bye-bye. Ciao.